Sini aku. Kat sini. Kat sini je. Mana tak nampak ni. Tolak. Saya tak nampak Ustaz. Tekan lah. Dah. Tadi dah. Bismillah. Tekan lampu. Sekarang dia ada lampu. Kasih lampu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail Tabarakalladzi biyadihi mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa qala Allah ta'ala aidan Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi al-azhar wa ashabil akhyar wa sallim tasliman katsira. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, pada malam ini saya ingin mengajak tuan-tuan memahami dua istilah yang disebut dalam dua ayat, iaitu ayat pertama suratul Mulk dan ayat terakhir dari surah Yasin yang telah pun saya bacakan tadi. Dalam ayat pertama suratul Mulk ada disebutkan kalimah al-mulku. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allah maha berkat di dalam genggaman kekuasaannya seluruh alam mulku di situ maksudnya ialah alam mulki, alam mulku, iaitu alam zahir, alam nyata, alam syahadah, alam di mana kejadian-kejadian boleh kita lihat dengan mata kepala, boleh kita rasa dengan panca indera. Itu dinamakan alam mulk. Semuanya dalam kekuasaan Allah, yang kecil maupun yang besar, daripada seekor semut yang halus, seekor hama, sampailah bulan, matahari dan segala kejadian yang di langit, bulan, bintang. Semuanya itu di dalam genggaman kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Satu lagi istilah ialah malakut. Bismillahirrahmanirrahim. Wa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in. Maka maha sucilah Allah di dalam genggaman kekuasaannya, malakut tiap-tiap sesuatu. Jadi kejadian yang kita nampak dari luarnya dinamakan alam mulku, yang kita tak nampak batinnya
dinamakan alam malakut, alam mulku dan alam malakut. Kedua-dua zahir dan batin kejadian alam ini, alam semesta, di dalam genggaman kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Kedua-dua alam tersebut, antara kepentingannya ialah untuk kita mengenal Allah Subhanahu wa taala. Mengenai alam mulki atau alam zahir, Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wa aynama tuwallu fasamma wajhullah. Kemana saja kamu pandang dengan pandangan mata kamu, sekiranya kamu seorang yang beriman, kamu akan rasa wujudnya Allah Subhanahu wa taala. Kita tengok seekor semut, kalau kita beriman, kita akan ingat Allah. Kita tengok matahari, bulan, bintang, pokok-pokok, ini semua dia alam mulki, membantu kita untuk mengenal Allah. Fa aynama tuwallu fasamma wajhullah. Kalau orang yang bukan Islam, orang bukan beriman, orang yang tak beriman, tak dapat apa-apa lah. Biasa orang yang beriman. Malahan Allah SWT supaya kita melihat lebih khusus lagi kejadian alam mulki ini. Misalnya, awalam yanduruna ilal ibili kaifa khuliqat wa ilas samai kaifa rufi'at wa ilal jibali kaifa nusibat wa ilal ardi kaifa sutihat. Apakah manusia itu tidak mau melihat? Melihat di sini bukan lihat saja, lihat, renung dan fikir. Bagaimana unta itu dijadikan? Bila Allah sebut unta, bukan hanya unta saja, semua binatang lah. Kalau di negara kita tak ada unta, apa-apa binatang sama saja. Takkan Allah nak sebut semua satu-satu. Bagaimana langit ditinggikan, bagaimana gunung ganang ditegakkan, bagaimana permukaan bumi ini dihamparkan. Alam mulki, inilah di dalam ilmu tauhid yang dikenali dengan dalil akli, yang selalu juga dikaitkan dengan wujudnya Allah. Apakah dalil wujudnya Allah, dalil akli wujudnya Allah? Kita jawab, wujudnya alam ini, semua kejadian yang nyata ini, di alam nyata, di alam mulki. Jadi kita gunakan pandangan mata kita untuk membantu akal kita mengenal Allah Subhanahu wa taala. Mengenal Allah menerusi kejadian yang zahir menggunakan pandangan mata, kemudian dibantu oleh akal. Akallah yang akan menyimpulkan hasil daripada renungan, pandangan, penelitian. Ini diistilahkan mengenal Allah secara sama'i. Maknanya mengenal Allah dengan akal. Bila mengenal Allah dengan akal itu
diistilahkan oleh ulama tasawuf dengan mengenal Allah secara sama'i. Sama'i berasal daripada sama, artinya mendengar, melihat, ya. Jadi inilah di antara kepentingan alam mulki dalam konteks usaha kita mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Boleh membantu kita alam mulki ini untuk kita kenal Allah pada akal. Kita akan dapat ilmu mengenal Allah. Tapi rupanya tuan-tuan, kita mengenal Allah melalui kejadian Allah bukan habis setakat yang alam mulki, alam yang zahir saja. Allah lanjutkan ke alam yang batin, alam malakut. Alam malakut. Kalau tadi Allah berfirman, fa'ainama tuwallu fasamma wajhullah afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat wa ilas samai kaifa rufi'at wa ilal jibali kaifa nusibat wa ilal ardi kaifa sutihat. Maka tentang alam malakut Allah juga ingatkan kita. Awalam yanduru fi malakutis samawati wal ard wa ma khalaqallahu min syai'in. Mengapakah manusia itu tidak mau memandang? Mandang apa? Fi malakutis samawati wal ard, ke dalam alam malakut, kejadian yang di langit dan di bumi. Wa ma khalaqallahu min syai'in, alam malakut, sesuatu yang Allah jadikan. Dua-dua. Kalau memandang alam mulki, alam nyata dengan mata kepala, untuk memandang alam malakut tidak boleh digunakan pandangan mata, tapi mestilah kita gunakan pandangan mata hati, yang diistilahkan dalam bahasa Arabnya basirah. Basirah. Di dalam surah Yusuf, Allah Subhanahu Wa Taala ada pepeman mengenai basirah, menyebut tentang basirah. Bismillahirrahmanirrahim. Kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Kul hadhihi sabili. Ya Muhammad, engkau ajarkanlah kepada umatmu, hadhihi sabili, inilah jalan agamaku, ad'u ila Allah ala basiratin, aku mengajak kamu untuk mengenal Allah ala basiratin, di atas basirah. Kalau tuan-tuan tengok terjemahannya, diterjemahkan di atas kebenaran, hakikat kebenaran. Itu maksudnya, ya. Ala basiratin maknanya mengajak kamu untuk mengenal Allah, ya, dengan basirah, dengan pandangan mata hati, supaya kamu benar-benar dapat mengenal hakikat Allah yang sebenar dengan pandangan hati, ya. Jadi basirah di situ maknanya pandangan hati.
ana wa man ittaba'ani, oleh aku dan oleh umat yang mengikut aku. Maknanya tuan-tuan, bila kita ingin meningkatkan ilmu kita, ilmu tauhid kita, daripada ilmu pada akal kepada ilmu yang lebih tinggi lagi, iaitu dalam hati, iaitu ilmu yakin, atau juga disebut dengan istilah ma'rifah, maka mestilah kita memandang alam malakut dengan pandangan hati. Cuma ada perbezaannya. Penggunaan mata kepala macam mudah, free je. Siapa-siapa yang pandangan mata kepalanya elok boleh bila-bila siang malam boleh tengok apa saja kejadian Allah. Selagi mata elok, sehat, insya-Allah. Tetapi tuan-tuan, penggunaan mata hati untuk melihat alam malakut, ini yang jadi masalah besar kepada kita semua. Sebab itulah kalau tuan-tuan singkap semula sejarah tuan-tuan mengenal Allah, pernahkah tuan-tuan berpengalaman memandang alam malakut dengan pandangan hati? Pernah ke tidak? Kalau tak pernah, itu menunjukkan untuk memandang alam malakut dengan pandangan mata hati itu adalah kurniaan Allah yang khusus. Dapat izin daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, dapat kurniaan daripada Allah yang khusus. Tak dikurniakan oleh Allah, kita tak akan nampak. Maknanya kita tak boleh menggunakan pandangan mata hati, kerana pandangan mata hati atau basirah hanya boleh digunakan apabila hati seseorang itu dihidupkan oleh Allah. Sesudah dihidupkan, diberi cahaya, hidup dan bercahaya, barulah kita boleh menggunakan pandangan mata hati. Barulah layak menerima peningkatan ilmu daripada akal ke dalam hati, iaitu yang dinamakan ilmu yakin, dinamakan juga ma'rifatullah, dinamakan juga ilmu laduni, dinamakan juga ilmu zauqi, dan banyak lagi istilah-istilah yang maksudnya sama. Allah Subhanahu wa taala berfirman, bismillahirrahmanirrahim, awaman kana mayyitan fa ahyainahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bi finnas kaman masaluhu fid dhulumat laisa bi kharijin minha. Adakah orang yang hatinya mati lalu kami hidupkan? Kita tak boleh menghidupkan hati kita sendiri. Jadi Allah dah beritahu yang menghidupkan hati kita ialah Allah. Awaman kana mayyitan fa ahyainahu. Adakah orang yang hatinya mati lalu kami hidupkan? Wa ja'alna lahu nuran yamshi bi finnas. Sesudah kami hidupkan, maka kami jadikan dalam hati yang hidup itu nur. Hati dah hidup, Allah beri nur, cahaya dalam hati, sudah bercahaya, barulah kita boleh gunakan pandangan mata hati. Untuk apa? Melihat alam malakut. Apa yang kita dapat nanti? Allah tingkatkan ilmu kita yang pada akal ke dalam hati. Berubahlah daripada ilmu kepada ilmu yakin. Berubah
ataupun ma'rifatullah, ataupun ilmu zauqi, ataupun ilmu hati, ataupun ilmu wahbi, ataupun ilmu laduni, itu sama saja. Allah contohkan di dalam Quran, tuan-tuan, ayat 190 surah Al-Imran. Ayat ini selalu saya gunakan ketika saya bagi kuliah di mana-mana, kerana ayat ini selalu ada kaitannya dengan berbagai aspek akidah dan berbagai aspek amalan. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab. Inna fi khalqis samawati wal ard, sesungguhnya di dalam kejadian-kejadian yang terletak di langit, begitu juga di dalam kejadian-kejadian yang terletak di bumi, wa ikhtilafil laili wan nahar, dan begitu juga di dalam kejadian peredaran masa malam dan siang, terdapat ayat-ayat Allah yang dapat dilihat oleh pandangan mata hati ulul albab. Jadi ulul albab adalah segulungan umat Nabi Muhammad yang dikurniakan oleh Allah pertama sekali dihidupkan hati mereka, diberi cahaya oleh Allah dalam hati mereka, lalu mereka mampu menggunakan pandangan mata hati untuk melihat alam malakut, kejadian yang di langit, di bumi, dan dalam peredaran masa malam dan siang. Jadi di antara umat Nabi Muhammad ini yang mampu melihat alam malakut ialah golongan ulul albab. Tentunya yang lain daripada itu tidak dapat, sebab Allah dah khususkan li ulil albab. InsyaAllah kalau kita dipilih oleh Allah termasuk dalam golongan ulul albab, insya-Allah kita ada peluang yang besar untuk melihat alam malakut dengan pandangan mata hati kita. Kalau fikir, tuan-tuan, sepintas lalu macam susah sangat. Terpaksa hati kita yang mati Allah hidupkan. Dah hidupkan, mesti dapat cahaya. Lepas itu barulah Allah beri peluang untuk memandang alam malakut dengan basirah atau pandangan hati. Memang nampak susah, tuan-tuan. Sebab kalau kita fikir berapa ramai umat Nabi Muhammad ini dapat mencapai taraf ulul albab, memang tak ramai. Gelaran itu sendiri pun menunjukkan bagaimana istimewanya golongan ini, ulul albab. Albab itu daripada lubbun, ulul itu artinya yang utama, hati yang utama lah. Ataupun kita nak kata apa-apa boleh istilah hati first class, hidup dan bercahaya dengan terang benderang.
Ini Allah cerita tuan-tuan. Ulul albab ni di zaman Rasulullah ramai. Di zaman sekarang ini ada tetapi terlalu sedikit. Ulul albab ni lah yang digelarkan oleh Allah dengan gelaran muqarrabun. Orang-orang yang hampir kepada Allah, golongan muqarrabun. Bismillahirrahmanirrahim. As-sabiqun as-sabiqun ulaikal muqarrabun. Fi jannatin na'im sullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin. Sullatun minal awwalin, ramai bilangan ulul albab ni ya. Muqarrabun itu ramai bilangan di zaman awal Islam. Wa qalilum minal akhirin, sangat sedikit bilangan mereka di zaman akhir. Macam zaman kita ni bolehlah kita sebut akhir zaman. Ada tapi sangat sikit. Bila kita dengar ini pun kita rasa ini bukan kerja mudah ni. Nak hidupkan hati pun macam mana cara kita pun tak tahu. Takkan tiba-tiba je Allah hidupkan hati kita. Di dalam ayat seterusnya, iaitu ayat 191 surah Al-Imran, Allah Subhanahu Wa Taala terangkan kepada kita mengapa ulul albab ni hatinya dihidupkan oleh Allah, diberi cahaya sehingga mereka mampu menggunakan pandangan mata hati untuk melihat alam malakut. Jawapannya ialah apa yang Allah sebut. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azabannar. Ulul albab itu ialah mereka yang sentiasa berzikrullah dalam apa juga hidup mereka, berdiri ke duduk, berbaring. Ulul albab ni tuan-tuan terus menerus berzikir. Kita dengar terus menerus berzikir pun kita pun dah bingung. Macam mana tak tidur ke? Tidur, semasa tidur hati mereka secara automatik boleh berzikir. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Zikir dan tafakkur. Yang mengajar mereka ialah Rasulullah. Sebab itulah ilmu zikir dan tafakkur ini memang disyariatkan oleh Allah dalam Quran, diamalkan oleh Rasulullah, diajarkan oleh Rasulullah kepada para sahabat. Buktinya dalam Quran Allah sebutkan golongan ulul albab. Ya, ulul albab ni tuan-tuan zaman Rasulullah ramai. Zaman sekarang ada tapi qalilun minal akhirin, sangat sikit bilangan. Jadi ulul albab ni kerana mereka ni zikir dan tafakur berterusan, tak henti-henti, maka Allah hidupkan hati mereka, Allah beri cahaya. Dan cahaya ini telah pun saya terangkan dalam kuliah-kuliah saya yang lepas ya, tapi mungkin kita lupa. Cahaya-cahaya yang Allah limpahkan dalam hati yang hidup tadi, ada 3 jenis cahaya. Menurut Ibnu Athaillah dalam kitabnya Hikam, ada 3 jenis cahaya. Bila mula dihidupkan saja, cahaya itu
Allah lemparkan cahaya ke dalam ruang hati, dinamakan nur intibah, nur yaqadhah. Intibah yaqadhah itu sama makna. Ini istilah istilah yang digunakan oleh ulama tasawuf, terutamanya oleh Ibnu Athaillah dalam kitabnya Hikam. Hati kita mati bila kita berzikir, tafakur terus menerus, akhirnya Allah hidupkan hati kita. Bila hidup saja, ketika itulah Allah limpahkan dalam hati kita yang hidup itu nur intibah. Dengan nur intibah ni tuan-tuan, hati kita dah hidup dah. Hati kita dah sedar. Terutamanya kesedaran hati itu begitu jelas dalam hubungan dengan Allah, dalam hubungan wujudnya Allah. Allah yang tak pernah diingat, yang dilupakan, lalai hati. Karena lalai hati, maka ketika itulah dia terasa wujudnya Allah Subhanahu Wa Taala, kesannya begitu hebat. Inilah disebut dalam Quran, innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Hati dah hidup, dah ada cahaya, sudah terasa hubungan antara dirinya dengan Allah Subhanahu Wa Taala, hubungan antara hamba dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian lama kelamaan, kalau orang tersebut terus berzikir, maka cahaya itu diterangkan lagi oleh Allah, ditambahkan lagi terangnya oleh Allah, yang diistilahkan dengan nur hudur, nur iqbal. Nur hudur itu membolehkan orang tersebut Allah itu sentiasa diingat dan tidak hilang daripada hatinya. Hatinya sentiasa ingat Allah. Hudur itu daripada terlalu, maknanya terlalu hadir. Terlalu hadir. Bila Allah itu sudah sangat terasa dalam hati, wujudnya Allah itu sudah jelas hadir, maka tentulah hati tersebut sudah terpaut dengan Allah semata-mata. Maka kata Ibnu Athaillah, ketika itulah hati orang tersebut benar-benar menuhankan Allah, menjadi hamba Allah, terlepas daripada diperhamba oleh makhluk. Ibnu Athaillah dia menyebutkan begini, aurada alaikal warida liyatasallamaka min yadil aghyar wa yukharriruka min rikil asar. Allah limpahkan ke dalam ruang hati anda dengan nur hudur atau nur iqbal, maka dengan nur tersebut dapat menyelamatkan hati anda daripada diperhamba oleh makhluk, dan akhirnya hati anda merdeka daripada diperhamba oleh makhluk. Liyukharriruka itu dimerdekakan. Cahaya tadi dapat memerdekakan hati orang tersebut daripada diperhamba oleh makhluk Allah saja. Dia jadi hamba Allah. Itulah yang disebut
Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah wadkhuli fi ibadiyah. Wadkhuli fi ibadi. Masuklah dalam kumpulan hamba-hambaku. Kemudian cahaya itu tuan-tuan diakhiri dengan cahaya yang menyempurnakan iman, menyempurnakan kehambaan kepada Allah. Kata Ibnu Athaillah, awrada alaikal warida liyukhrijuka min sijni wujudika ila fadai suhurika. Allah lempahkan ke dalam ruang hati anda disebabkan anda terus berzikir dan tafakur, yaitu dengan nur al-wisal. Dengan nur al-wisal maka dapatlah mengeluarkan hati anda daripada penjara wujud diri. Lalu hati anda akan berada dalam keadaan musyahadah, lapangan musyahadah terhadap resi-resi Allah yang begitu luas. Ini nur yang ketiga ini diistilahkan nur al-wisal. Ketika itulah tuan-tuan, bila dapat nur al-wisal ini, pandangan mata hati orang tersebut dapat melihat ayat-ayat Allah yang berada di alam malakut, yang di langit, di bumi, termasuklah apa yang ada dalam dirinya. Orang tersebut disebut oleh Ibnu Athaillah selamat daripada dipenjara wujud diri. Nak terangkan penjara wujud diri ini tuan-tuan panjang lebar juga. Mungkin satu kuliah ya. Mengeluarkan anda daripada penjara wujud diri. Makna sifat-sifat kita hilang. Kan kita rasa ada, diri kita ni rasa ada. Bila kita rasa ada, Allah hilang. Allah hilang ya. Bila kita rasa nampak, maka begitulah seterusnya. Bila kita rasa ada kekuatan, ada kekuatan, habislah. Ini dinamakan penjara wujud diri ya. Kita dengar abang sebentar, nanti kita sambung ya.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan dan puan-puan yang rahmati Allah sekalian, kita sambung sebentar untuk menutup kuliah kita pada malam ini. Jadi yang terakhir saya telah terangkan kata menurut Ibnu Athaillah dalam kitabnya Hikam, cahaya yang Allah limpahkan ke dalam hati yang hidup itu ada 3 jenis, dimulai dengan nur intibah atau nur yaqadah, diikuti dengan nur hudur yang menjadikan hati orang tersebut hanya menjadi hamba Allah, diakhiri dengan nur al-wisal yang menjadikan orang tersebut benar-benar dapat melihat ayat-ayat Allah di alam malakut dengan pandangan mata hati. Inilah yang diistilahkan musyahadah. Sebab itu Syekh dalam kitabnya At-Ta'rifat, dia mendefinisikan musyahadah dengan katanya, al-musyahadatu hiya ru'yatu ayatil haqqi bil basirati min ghairi subhatin ka'annahu ra'ahu bil aini. Musyahadah itu ialah melihat ayat-ayat Allah dengan pandangan mata hati bil basirah yang cukup jelas tanpa ada keraguan, seolah-olah orang tersebut melihat ayat-ayat Allah itu dengan mata kepala. Al-musyahadatu hiya ru'yatu ayatil haqqi bil basirati min ghairi subhatin ka'annahu ra'ahu bil aini. Jadi kita simpulkan, kalau kita renungkan kejadian di alam zahir ini, alam mulki, kalau kita orang yang beriman, maka kita akan yakinlah wujudnya Allah. Kita beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala kerana kita sudah dikurniakan oleh Allah ilmu pada akal. Seterusnya, bila kita lanjutkan renungan kita ke alam malakut dengan menggunakan pandangan mata hati, maka ilmu kita yang pada akal ditingkatkan oleh Allah ke dalam hati, dan ilmu yang pada akal tadi dikenali dengan ma'rifatullah, dikenali dengan ilmu hakikat, dikenali dengan ilmu laduni, dikenali dengan ilmu zauqi, dikenali dengan banyak lagi istilah-istilah. Jadi sampurnalah dia kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita ingatkan sifat ma'ani yang 7, qadrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, maka sifat ma'ani yang 7 ini ditingkatkan oleh Allah kepada sifat maknawiyah yang 7. Kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan, kaunuhu aliman, kaunuhu hayyan, kaunuhu basiran, kaunuhu sami'an, kaunuhu basiran, kaunuhu mutakalliman. Jadilah dia golongan ulul albab, menjadi orang yang hampir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi setakat ini saja untuk malam ni. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina wa li ummahatina wa li dhawil huquqil wajibati alaina wa li jamil muslimina wal muslimat
والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.